Okay, so selamat pagi. Kita akan continue lah. Kita tunggu kawan you masuk lagi. Ada beberapa belum masuk daripada kumpulan E17. Tak perlu habiskan kan. Okay, dan kita akan continue lah our topic 6 plus subtopic 6.2 iaitu geometric. Okay, sebab kita dah belajar arithmetic semalam. Now we learn geometric sequence and series. Okay, kita tengok dulu learning outcome while waiting for your friend to masuk nak dekat Gmeet baru 28. Okay, learning outcome for 6.2 sama. Ada dua je like arithmetic sequence. So first is to apply the n terms. Maksudnya you tak tahu know how to derive lah. Tak perlu tahu derive the formula tapi tahu to apply the formula for n terms. N terms adalah Tn dan juga sum of first n term Sn. Cuma formula geometrik berbeza sikit lah. Okay, in formula in various situation. Lepas tu sama solve the problem involving geometric sequence and series in business and economics. So you akan ada 4 formula lah. Tu Tn kan. Tn tu untuk arithmetic dan Sn untuk geometrik. Cuma Sn untuk geometrik kita ada dua keadaan lah. That is based on your R. Okay, kita tengok dulu basic definition on geometric. Okay, basic nota untuk geometrik. Kalau you dah ambil MAT, you tahu dah geometric is what kan. Okay, kalau semalam arithmetic is common difference. Common difference dia adalah beza semuanya sama ada increasing ataupun decreasing. But in geometric sequence and series, kita lebih kepada geometric progression tu sequence number which any term can be obtained from previous term sama. Term 2 tolak term 1. Cuma untuk common difference tu kita tolak. Tapi untuk geometry kita bahagi. So in terms of previous term by multiplying atau multiply by a certain number called the common ratio. Okay, kalau dalam bahasa Melayu beza ni ataupun nisbah sepunya. So you bahagilah. This is R. In geometric sequence. Malam D kan ataupun common difference. So this is R, common ratio. Okay, nisbah semuanya lah in Malay. So in general, geometric sequence can be written as, kalau semalam first term, lepas tu second term, A tu sama, still first term in arithmetic, cuma dia A plus D, then A plus 2D, that is in terms of arithmetic kan. Sekarang geometric, since that common ratio, so first term adalah A, then you multiply with the common ratio that you multiply kan. For example, A times R, then you can get AR. Times lagi R, you can get AR squared because you multiply by a certain number from the first previous term. So dapat AR squared till you got ARn minus 1. Okay, that is your geometric sequence. Jadi ini adalah T1 adalah A. Okay, A tu sama in geometry ataupun in arithmetic. First term is A. Cuma dia punya formula a bit different lah. It's not A plus D anymore. It's AR squared till you got till to the n terms is Tn AR R power of n minus 1. Okay, so the general term ini sama given in the list formula. Formula given. Okay, formula given in list formula exam. Jadi tak perlu hafal lah, tapi perlu know how to use in the solvent formula of Tn and Sm dalam
geometry. So samalah macam semalam, common difference. So in geometry is common ratio. So you have to divide the second term divide by the first term, third term divide by the second term, or n term divide by the n minus 1 term. Kalau common difference, you minus T2 minus T1, T3 minus T2. So the common difference must be the same in arithmetic. Kalau dalam geometry, common ratio dia yang kena sama. Nak show that sequence is geometry. So ini tak adalah formula common ratio ni tak ada, tapi you have to understand. So ada beza dengan common difference. Tapi you antara dua terms tu, previous term dengan first term tu, you bahagi. That because common ratio. Tapi kalau arithmetic you tolak because common difference. So that is basic concept on geometric sequence. So n terms you lah. Kita bagi pada example. Okay, first question, find the general term. So still the same. In yesterday punya pun kita cari Pn kan, tapi dalam soalan tu arithmetic. But this question state already that is geometric sequence, that means GP lah. Okay, and then you want general term, that means Tn. Okay, and you'll be given the first four terms, 8, 16, 32, 64. So by the first four terms ni yang dia bagi, first term you adalah A adalah 8. Okay, and then since that this is geometric, okay, Izwan, Ainul, Alvin. Ilan bukan ada masuk tadi ke? Noted. Tapi Ilan ada masuk tadi. Tengok ada email luar Ilan. Tak tahu kalau dia keluar balik. Tu ada Ilan. Okay, noted. Nanti detik dekat file. Okay. So kata kat situ sama, yesterday kita cari D kan, common difference, but this one is already stated geometric. So R lah common ratio. So take the second term, 16 divided by 8. Don't 16 minus 8 pula because this is geometric. You divide. Ataupun 32 divide by 16. It's the same lah because it's already state geometric, so the R is equivalent. So 2. So cari n terms to Tn. Write first the formula AR. In the list formula kita tulis balik. So dia ada kaitan dengan R power of n minus 1 adalah related to your index. Sebab R power. So index lah, satu kita belajar index in chapter 1. Concept of index. R n minus 1 ni adalah concept of index. Jadi kena tahu kat situ lah. Dia punya conteng bila masuk nilai. Okay, kemudian sama kita masukkan A, 8. R adalah 2. And then power of n you don't know, n minus 1. Okay, if you want to write in general term, you must write in same base. So you tak boleh tinggal macam ni lah. So you have to simplify. So you use the concept of index. Okay, use concept of index. Kalau arithmetic tak apa, sebab arithmetic tu adalah linear. Ni related dengan power, power adalah index. Sebab base dia adalah based on number lah kan. R tu adalah constant value. So you tanya 8 can turun base 2 tak? Can kan, sebab 2 kuasa 3. So you relate balik chapter 1 of index in geometric sequence. Okay, lepas tu samalah. Base sama, in bracket is times darab, index darab, power you tambah, you add. So 2, 3 plus n minus 1. Okay, yang ni n minus 1 tak nak buat bracket pun tak apa sebab plus lah. Plus dia tak akan effect. Kalau minus then you put in bracket. Dia akan effect the second term of the sign. So this one you got 2 power of 3 minus 1 is 2 plus n. So itu adalah general term of your geometry dalam simplest form. That means you turunkan dalam same base. That is base 2 in index. Okay, dia berbezalah dengan arithmetic. Arithmetic tak apa sebab linear kan, you selesaikan. Okay, so that is for first example.
Lepas tu kita tengok pada second example. Find the 9 terms. So 9 terms means T9 lah terms still not sum lagi, masih term. So T9. Okay. So stated that there is geometric, that means GP lah, geometric sequence, and the question given you first 3 terms, so 27, 9 and 3. So your A is, first term is 27, R is 9 divided by 27, not 27 divided by 9 1/3. So you got fraction 1/3. So kita pun carilah T9, masukkan. So same, use the formula first. Okay, so T9, your A is 27, your R is 1/3, your N is 9, 9 minus 1 lah. Nanti lama-lama boleh tulis 8 pun tak apa, because 9 minus 1 is 8. So 8. So this one, satu line boleh use calculator. So to find the value, you calculate. Using calculator, you got 1/243. Okay, fraction lah 1/243. Okay, lepas tu pergi pada soalan 3. Sama, kita akan selesaikan, basically kita akan diberi 2 term. Cuma kalau dalam arithmetic, kita akan solve simultaneously. Sama ada kita sub ataupun kita eliminate, because kita ada linear equation kan. Tapi dia a bit berbeza sikit dalam geometrik, sebab kita ada concept of index. Kita nak solve tu, kita akan divide the 2 equation. Okay, so kat sini tengok the second term, that means T2, fifth term T5. Okay, and stated geometric sequence, that means GP lah, 8 and -1. So T2 8, T5 is -1. Ni lah respectively. So find the first term and the common ratio, R lah, not D because it's geometric. So kita pun tulis T2 8, T5 -1, the information. Then we use the formula same, A, R, N minus 1. So 2 minus 1 equals to 8. So you simplify, you got AR, 2 minus 1, 1 lah. Nak letak boleh, tak nak letak pun tak apa. Because R power of 1 is equals to 1. R power of 1 is equals to R. AR kan sama dengan AR power of 1. So this is first equation. And then T5, you masuk dalam formula A, R5 minus 1, N minus 1 lah. So -1. So simplify, AR power of 4. So you obtain second equation. Okay, inilah yang boleh cakap. Kita tak akan buat elimination process sebab this is multiplications in terms of 2 term. So substitute boleh kalau you nak substitute lah. That means substitute, you derive A in first equation, 8/R, then you substitute into. Itu substitution process lah. Because you have 2 method kan. Okay, yang ni mana nak buat elimination, tapi elimination tu untuk process of equation you bukan linear. So kita akan divide. Okay, equation tu sebab power R dia besar, R power 4 ni is R power 1. So equation 2 divide by 1 over 1 lah. Okay, ni sebenarnya bahagi, divide. Okay, the process is divide. Divide is bahagi. So kita akan ambil form first equation 2, AR power of 4 equals to -1, divide AR power of 1. Okay, divide with 8. Because you put equation 2, divide by equation 1. Right, divide right hand side, divide by the right hand side in equation 1 lah. Left pun sama, 8, -1 divide by 8 for the left hand side and the right hand side. Jadi kat sini you boleh eliminate. Ni elimination process lah, tapi you tak buat sama macam dekat arithmetic untuk eliminate process. Tapi substitution sama. You sub lah, you derive one equation then you sub. So kat sini you can eliminate A sebab
divide atas bawah sama kan. And then 4 R power of 4, you tinggal 3. Ini habislah 1 because R power of 1 finish. That is how you eliminate using the division of the equation 2 divided by equation 1. So you akan dapat R power of 3 equals to negative 1 over 8. So cube jadi pindah kanan jadi cube root lah ataupun punca kuasa 3. So punca kuasa 3 negatif 1/8. Okay, you press calculator. You will got R negative 1 over 2. 2RU. Baru dapat R. So kena cari common ratio. So common ratio sub inside equation 1 or equation 2 mana-mana boleh. So A, let's say put in equation 1, A negative 1 over 2 equals to 8. So A, you divide 8, because this is multiplication, divide negative half. So you press calculator, you will obtain negative 16. So dapatlah the first term. Okay, so that is question number 3. Lepas tu kita pergi pada example 4. Sama, nak show that is geometric sequence. Macam mana kita nak tunjuk that is arithmetic progression in yesterday punya example. So kita kena tunjuk R tu sama. Sama kita tunjuk D kan. So samalah dalam soalan ni, number 4. Dia bagi n terms. N term is Tn lah. Dia memang ada bagi Tn pun kat sini kan. So dia bagi 2 over 3 power of n minus 1. So dia dah bagi Tn. Tapi dia tak bagi first three first term. Tapi kita boleh cari because dia dah bagi n terms punya formula. So dan soalan pertama suruh show that the sequence is geometric progression. Jadi kena cari dulu at least first 3 terms. Lepas tu cari antara common ratio antara T2 bagi T1, T3 bagi T2, tunjuk yang the R1 and R2 adalah sama. So the same process as what you did in arithmetic punya example yesterday. So samalah. You cari dulu the first 3 terms. So T1, 2 over 3 power of 1 minus 1. You obtain 2 over 3 power of 0 is equals to 1. Then cari T2 second term. 2 over 3 equals to 2 minus 1. 2 over 3 equals to 1. So you dapat 2 over 3. Third terms, 2 over 3 power of 3 minus 1. So 2 over 3 power of 2. So you obtain 4 over 9. Then find the first common ratio R1, T2 divided by T1. So 2 over 3 divided by 1, you obtain 2 over 3. R2, T2 divided T3, third term divided by second term. So third term you 4 over 9 divided by 2 over 3. So you use calculator, you will also get the same value of R. So you show lah that the R is the same. So you kena conclude. Buat conclusion lah. Okay. Since R1 equals to R2, thus show it is geometric progression. Okay, so that is for 4A. Then we goes to 4B in the same question. Find the value of n. So soalan nak n. Where Tn, that means the n terms punya value adalah 256 over 6,561. So you tahu n terms you. So you guna formula yang dia bagi. Jangan guna AR n minus 1 because it's already given in the questions the formula for Tn term. So tulis inilah Tn sama dengan 256 6561. So Tn terms you adalah 2/3 n tolak 1 256 6601. Kat sinilah yang kita akan relate dengan what we learn in your index. So ada konsep index kan tadi masa kita tengok masa example 1 bila tunjuk. So dekat sini pun sama, concept of index.
Kalau you rasa you tak boleh nak tahu 256 ni 6,561, boleh turun base 2/3, you log 10 both side. Okay, ada dua cara Bila tunjuk cara yang pertama, you tekan calculator, 256 boleh turun base 2. 2 kuasa 8. You carilah 2 kuasa, akan dapat 2 kuasa 8. Lepas tu 3 boleh turun tak kuasa untuk 6,000. So you pun tekan calculator, you akan dapat 3 kuasa 8. Cuma try and error lah kan kat calculator. 2 kuasa 8, ni 2 kuasa 8, ini 3 kuasa 8. Jadi atas bawah kuasa yang sama, so 2/3 kuasa 8. So base dah sama, so power kita boleh samakan. N tolak 1 sama dengan 8, N sama dengan 9. Itu cara pertama. Cara kedua, sekiranya macam kita tak boleh nak fikir lah 2 kuasa 8 tu nak try and error kat calculator. Okay, this is first, this is second. Okay. So kita akan buat log both side, 2/3, N tolak 1, 2/56, terus log terus. Sekejap. Okay, log 256, 65, 61. Ni terus log. Log 10 lah, tak tulis pun tahu base 10 yang boleh tekan calculator. So sama, ini akan bawa ke depan as power jadi equation lah. So ni akan bawa di sini. So dia akan jadi N-1 log 10, 2/3 log 10, 256, 6,651. Lepas tu ni darab, you nak cari, so you tekan calculator lah. Log 10, ataupun tak tulis log 10 dah. Tekan calculator, bahagi log 2/3. You tekan calculator, you akan dapat nilainya lah 8 juga. So jawapan dia akan jadi 9 sebab 8 tambah 1. You tekan calculator for log. Log 256 per 6561. Ni kita tunjukkan sekejap. Buka. Tak apalah, tak boleh buka calculator tu. Tapi boleh tekan calculator kan, nanti you akan dapat jawapan yang sama. Cuma you tekan kat calculator tu, log 10 tu, 256 per dengan 6561. Base dia 10 lah. Ni base dia 10. So you bahagi, nanti you akan dapat jawapannya 8. Sama. Kalau you rasa tak nak try and error base 2 kuasa berapa kan, kat ni kan kuasa 8, sampai you dapat nilai dia 256 dan 6,561. So you ada dua way kat situ. Okay, so that is solving geometric lah. So solving geometric nanti dia akan relate dengan index dan log. Sebab index tu dia punya inverse kan log kan, ataupun kawan dia kan. So samalah log atau index dalam solving geometric. Okay, so that is question number 4, example 4. So kita pergi kepada, sama dah belajar Tn in geometrics, that is AR power of n minus 1. Dan kita akan belajar sum of geometry. Sum macam arithmetic sequence. So sum Sn lah untuk geometry. So samalah T1 till Tn is finite. Finite maknanya ada berhenti untuk geometry. So the corollary series adalah you tambah the n terms. So it's called geometric series. So Sn tu akan denote lah macam mana T1 ni kan, AR squared till AR n minus 1. Macam mana you derive formula ini adalah caranya
you terbitkan satu first equation, lepas tu lagi satu you multiply with R, so that you akan dapat R as N. Ini akan samalah, you akan dapat AR squared, dia akan naik power dia until AR N minus 1 till AR N. Jadi bila you bahagi, you akan tolak, maksudnya you akan tolak equation 1, tolak equation 2, Sn minus R Sn. Ni nak terbitkan formula ni lah, tapi just to understand, tak perlu tahu untuk derive. Okay, and then A minus AR N, ini minus ni, and then nak cari ni factorize Sn ni, and then akan tinggal 1 tolak R. Dan you akan dapatlah first equation. Cuma kita ada dua, dalam formula pun sama. Inilah syarat dia. Kalau R dia lebih kecil daripada 1, ni untuk R lebih kecil daripada 1. Dia kecil 1 kat depan, 1 tolak Rn, 1 tolak R. Tapi you tak perlu hafal sebab list ni ada. List given in list formula exam. Ini pun sama. Ini terus, dia pun bagi syarat dia, R lesser than 1, R greater than 1. Kalau dia greater than 1, dia punya Rn tu kat depan. Tu beza dia. Nampak kan ada beza antara dua formula ni? Cuma tak perlu hafal, cuma perlu tahu. Nanti bila kira R tu kalau lebih kecil daripada 1, guna formula yang pertama. Kalau R tu common ratio greater than 1, guna formula yang kedua. You salah guna formula, salah lah Sn. Tu beza geometrik punya sum formula. Semalam kalau Sn untuk arithmetic, dia satu je formula, cuma dia ada lagi satu tu kalau dia bagi last term. Tapi kita jarang lah guna sebab dalam formula dia bagi the first one, Sn n over 2 in bracket 2a tak plus n minus 1 d kan. Itu untuk arithmetic. Tapi untuk geometry kita ada dua, for lesser than 1 and for greater than 1. So no need to hafal, tapi you need know how to use. So kita akan tengok based on these two formula for Sn. Kita tengok example 1. Find the S5. So dia dah bagilah, that means sum of first 5 terms of the geometric sequence. Dia dah bagi tahu geometrik, which A pun dia dah bagi, R pun dia dah bagi. Cuma dekat sini RU, you kena tahu 2/3 RU adalah lesser than 1. So you akan pakai formula R lesser than 1 adalah Sn, okay, Sn, sebabkan dia kecil, dia lebih kecil daripada 1, so dia punya formula tu kat belakang lah, 1 tolak Rn, 1 minus R. Dalam list formula pun ada syarat R lesser than 1 tu formula mana nak guna. Dia bagi syarat tu sekali. Maksudnya dia bagi yang kuning kotak ni je lah, without the R lesser than 1. Ni akan bagi juga. Tu sama. Macam mana dia tunjuk semalam dalam list formula kan. So list formula exam tu pun dia dah share. Okay, so kita dah tahu ni guideline ni kena guna ni. Jangan guna Rn minus 1. Sebab inilah pentingnya di sini. So based on here. So you pun masukkan the value A27, 1 minus R adalah 2/3. So 2/3, N adalah 5. Terus masukkan S5. So 5 bracket 1 minus 2/3. Okay, actually this one also you boleh masuk dalam your scientific calculator. Yang ada class Swiss, yang ada ES plus boleh. Kalau yang 570 MS tu, you kira lah dulu numerator dulu, lepas tu tulis, kira denominator. Sebab you tak boleh masuk sekali semua kan. Tu ada beza lah. So kalau class Swiss dengan ES plus tu dah boleh masuk sebab you ada butang ini dalam you punya calculator. So masuklah semua ni, tekan dan akan dapat jawapan dia 211/3. So that's the answer. Okay, and then kita tengok pada second example. The first term of geometric sequence, first term T1 lah kan. T1 tu adalah A lah kan. Of geometric sequence is 27.
Okay, and then its common ratio R. R equals to 4/3. Baca soalan, keluarkan. Find the least number of terms. So least number of term actually is n. The sequence can have its sum exceed 550. Sum, the word sum. So sum adalah Sn. Exceed simbolnya greater than. Greater than je, tak ada sama dengan tau, sebab exceed adalah greater. Ini tukar jadi kertas samaan. 550. So kat situ kita boleh tahu kita ada equation Sn greater than 550. So dia nak pakai formula Sn punya formula for geometry. So kena tahu dulu R ni, R dia adalah 4/3 kan. So kita tulis baliklah kat sini 27 R 4/3. So R 4/3 ni adalah, you punya R ni, R dia adalah greater ke lesser than 1. Kalau 4/3 you turn to decimal place kat calculator, nilai dia adalah besar daripada 1. Jangan ingat nilai ni kecil sebab tu turn to decimal point. Macam tadi 2/3 memang kecil. So 2/3 tu kalau you change to decimal is less than 1. 4/3 kalau you turn to decimal, nilai dia besar daripada 1. Tu syarat dia. So, syarat ni akan membawa masuk kepada penggunaan formula Sn. Sn tu masuk dalam formula ni lah. So kita akan masuk A, kita akan ambil R kat depan, Rn minus 1. Bukan 1 tolak R sebab dia lebih besar dari 1. Bahagi R tolak 1 ni greater than 550. Lepas tu masukkanlah dia punya particular R ni sebab kita nak pakai formula dia. So A 27, R dia adalah 4/3. 4/3 kuasa N tolak 1 bahagi 4/3 tolak 1 lebih besar daripada 550. Okay. Lepas tu you kira 4/3 tolak 1, nanti nilai ni you darab dengan 550. So 4/3 tolak 1 adalah 1/3 kan. So you akan dapat 27 4/3 N tolak 1 sama dengan lebih besar 4/3 N lebih besar daripada 550. So samalah, kita selesaikan, kita bawa 550/3 tadi darab ni kan, 1/3 darab ni. So 550/3. 550/3. Okay, lepas tu sama 27 ni boleh bawa ke kanan sebab dia darab jadi bahagi. So 4/3 N tolak 1 lebih besar 550/3 bahagi 27. You tekan kalkulator, you dapat 550/81. Okay, lepas tu sama 4/3 kuasa N tolak 1 bawa ke kanan jadi tambah. So 550/81 tambah 1, you dapat 631/81 plus 1. Okay, so nampaklah indeks kat sini. So samalah macam tadi kan. Tak boleh nak fikir 631 4 kuasa berapa, 81 3 kuasa berapa. Tak nak buat yang tu. So log 10 both side. Lagi mudah lah. Jadi kita tak adalah try and error kan. So log 10 4/3 kuasa N log 10 log 10 631/81. So samalah, this one is the same process. Power ni akan pergi depan. So dia akan jadi N. Ni darab darab jadi akan jadi bahagi. So kita terus tulis So prosesnya sama macam tadi yang ni. Ni darab, pergi sini darab, dan dia pergi sini jadi bahagi. Cuma ini sama dengan, tapi kat sini dia adalah lebih besar. Tapi tak ada efek lah sebab dia tak ada negatif kat sini kan. So you pun tulis log dia. Cuma kalau you boleh tulis macam ni pun okey.
Tulis macam ni. 4/3 log 10, 631 per 81. Dan you check calculator, log 10, 4/3 tu nilai dia positif ke negatif. Sebab kalau dia negatif, dia akan change sign ketaksamaan tu lah sebelum dia pindah. Nilai ni adalah positif. So dia takkan efek lah sign ketaksamaan. Kalau tadi equation tak apa, sama dengan dia takkan efek. Tapi kalau log tu nilai dia negatif, dia akan change sign ketaksamaan ni jadi lebih ke kecil. Sekarang taklah, dia tak change sign. So nanti bahagi dua ni, log 10 63181 bagi log 10 4/3. Tulis line, ini mana tak tulis sebab nanti panjang kan. So sama je, tekan calculator, bahagi, dia akan dapat in 4 decimal places 7.1359. Tapi you nak list number of term. Term pun selalunya nombor bulat kan. Mana ada term perpuluhan. Term memang positif lah. Tapi term tu mesti nombor bulat, whole number. Cannot be in decimal places. Jadi dia dah bagi you ketaksamaan macam ni. So nilai N you mesti lebih besar daripada 7.1359. So thus N equals to 8. Kalau simbol dia lesser, N lesser than 7.1359 macam ni. Kalau lesser, then N you akan jadi 6. Sebab kurang daripada 7.1, 6 pula. Kurang daripada 7.139 maknanya 7 lah. Sebab number line kan. Sini 7, sini 8. Nilai you 7.1359. Kalau lebih besar, you ambil 8. Kalau lebih kecil, dia punya ketaksamaan ambil 7. Itu bezanya lah. Sebab term mesti nombor bulat. So you got N equals to 8. That is your list number. Okay, then kita pergi pada third example. The third term, T3 lah. And the sixth term, T6. Our geometric series are 10/3. So 10/3, 45/4 respectively. Find the first term and the common ratio. So sama. So kita akan buat T3 10/3. Masukkan AR 3 tolak 1 is 2 lah kan. 10/3. First equation. Okay, lepas tu pergi pada second one. T6 45/4. AR 6 minus 1 5. So equivalence to 45/4. Second equation. Okay, Media akan buat elimination process lah, tapi bahagi macam tadi kita nak eliminate, kita akan bahagi untuk geometric punya simultaneous equation. Kalau you sub, then you derive lah A 10/3 R power of 3. Itu beza lah. Tapi substitution jarang lah guna. Okay, kalau you nak guna, it's up to you for those yang ambil basic and math. So 2, equation 2 divide by equation 1. Ni divide kalau per tu maksudnya divide lah. So AR power of 5 divide by AR power of 2 equivalents to 45/4 divide by 10/3. Put in fraction. Dan kita akan eliminate. A finish. This one habis. R ini akan tinggal 3. So R 3. Ini you tekan calculator. You will obtain 27/8. Then cube pergi jadi cube root lah, ataupun punca kuasa 3, 27/8. So you akan tekan calculator, you dapat 3/2. That is for common ratio. Okay, and then kita cari untuk A, samalah sub kat nombor 1 atau nombor 2 mana-mana. So A 3/2 squared equals to 10/3. This one is multiply. Dia akan bawa jadi bahagi. So 10/3 bahagi dengan in bracket 3/2 squared ataupun 10/3 divide by 9/4. Then you obtain 40/27. Okay. Okay. So kat situ kita habislah solving untuk Tn dengan Sn. Lepas tu kita bersama the second learning outcome is solve problem involving geometric sequence in business and economic. So method note dia, a timeline can help you to visualize the problem.
So contoh untuk first example, Ah Chan save RM50 in January, 50 bulan 1, 100 in February, 200 in March. So forth by doubling his saving every month for 1.5 year. Find how much he saved in the month of October. October is bulan 10 lah kan. T10 lah kat situ kan. So this is bulan 10 terus boleh. In the first year and how much he has saved after 1.5 year. So dekat soalan problem solving macam mana cakap lah, dia tak ada bagi tahu pun that is geometry ataupun arithmetic. Tapi kita boleh tengok kalau race macam race, susuk nilai tu semua adalah arithmetic lah. Tapi kalau geometrik macam ni, kita susun dulu dia punya first three terms, 50, 100, 200 and so on lah. Dia save. So kat sini kita tengok, oh A dia 50. Lepas tu kalau you nak cari D, 100 bagi 50, 50. Tapi 200 bagi 100, bukan 50. So it's not using arithmetic sequence. So kita akan compare dia, 100 bagi 50, 50. 100 bagi 50, 50. 100 bagi 50, 2. 200 bagi 100 pun 2. So is using geometric sequence punya solving. So dia tak ada keyword kat sini kan. So kita kena fikir. Okay, and then samalah dengan 2. So RU adalah, terus tulis siap-siap untuk penggunaan if the equation use SN lah. So R dia lebih besar dari 1. Kalau TN tak perlulah untuk R less greater or less than 1. Okay, tapi soalan tanya yang pertama, find how much he save in the month of October. Maksudnya ini yang pertama lah. So dia tanya berapa banyak dia simpan dalam bulan 10. Tu dikira sebagai end term. Sebab dia nak tanya bulan 10 tu berapa. And October is, sebab ni January kan T1, ni February T2, March T3. So cari dulu yang pertama, T10, guna formula ERN-1, so 50, A, RU 2, 10 tolak 1. So 50 to 9, you calculate, you akan dapat 25,600. So you pun cakap lah, he save 25,600 in October. Okay. Tapi baru jawab satu soalan. Lagi satu soalan. How much he has saved after 1.5 year. Maknanya jumlah lah kan. Jumlah dia simpan selama setahun setengah. So bila setahun setengah, 1 tahun ni 1 year is 12 month. So you nak kira dalam perpuluhan kan 1.5 kan. So you kena tukar dalam month lah. Okay, half years is 6 month. So jumlah you 18 bulan, 18 months. Tapi dekat soalan ni dia kata after. So setelah, maknanya after tu means setelah 18 bulan. So lepas 18 bulan, nextnya adalah bulan yang ke-19. So the word after means you nak cari NU19. Ni lah. Macam semalam kan, after 6 years, T dia 7. Tu ada F. Tapi dia guna TN lah. Ini S. Sebab how much has he saved, so maknanya jumlah. Sini adalah how much he means sum, SN. So kat sini S19. So formula dia adalah ni lah, RN ni formula SN. So 50, R dia kat depan RN 2 power of 19 minus 1 divide by 2 minus 1. So you pun tekan calculator, you akan dapat 26214,350. Dan you pun cakap he save, because it's problem solving kan, so kena buat conclusion lah. After 1.5 years.
Okay. And then kita pergi pada questions number 2. The price of tin of milk powder increase. Sum. Macam mana tahu pakai sum of term? Tak faham Andy apa ayat you? Macam mana pakai sum of term? Dalam soalan ni, kan dia cakap how much he save in the month of October. Spesifik. Dia nak bulan ke-10. So TN. Sebab ni kan T1, bulan 1, bulan 2, bulan 3. Tapi bila dia cakap how much he has saved after 1.5 year. Maknanya jumlah USN. Sebab dia tak spesifik pada bulan berapa dia nak. Dia kata selepas 1 tahun setengah. So jumlah daripada bulan 1 sehinggalah bulan 12, pergi lagi tahun kedua, bulan 1 hingga bulan 6, tapi nak after 1.5 years, so 18 month kat situ. Okay, so kena tengok kat situ keyword. Satu dalam problem solving ni, kalau you relate dengan business economic, you kena fikir, oh kalau jumlah tu maksudnya setelah you simpan selama setahun setengah tu jumlah lah. Tapi kalau you nak berapa dia save dekat bulan 10 tu TN, end terms. Sebab dia pun bagi kan Januari RM50 dan seterusnya. Okay, pergi pada soalan nombor 2. Okay, yang ni Meda bagi dulu tips untuk soalan geometri. If question, ada masa lagi kan? Ada 2 soalan je lagi, tapi soalan ni pendek pun. In percent, we use geometry. Kalau dia bagi percent je, kita tahu dah soalan tu adalah geometric progression. Kalau yang macam ni tak ada percent lah, tapi kita tengok, oh kita check R dia, kalau kita bahagi is R kan sama, kita tolak tak sama, so dia geometrik lah. Tapi yang ni sasar dia percentage, then dia adalah soalan geometrik and take 1 year after SN. Itu dia punya tips lah. Okay, so kita tengok pada soalan, the price of tea milk powder increase 3% at the end of each year. So dekat sini increase, so selepas 1 tahun, maknanya 1 year is 100% lah. So 100% plus 3%. Satu kata kat sini, and take 1 year after SSN. Sebabnya sini akan jadi 103%. Okay, so your A, dia kata the current price of tin milk powder is 38. So 38 lah. Jadi RU akan jadi 103%. Change to decimal 1.3 lah. Maksudnya 103 bagi 100. So 1.03. Lepas tu soalan nak find the price of tin of milk powder. So dia nak price. Dia tak cakap sum Dia kata price of tin milk powder after 5 years. Ni ada perkataan after. You mula-mula fikir T dia 5, tapi after 5 years that means T6. And ni after 5 years means T6. So carilah T6. That means you punya N is 6 because after 5 years. Kena hati-hatilah kat situ. So T6 38 1.03 6 minus 1. So samalah kira. Ini random simplify saja, kuasa 5 kalkulator dapat RM44.05. So you pun akan conclude the price of tin. Sebab dia tak cakap tau guna TN ke SN. Tapi kena fikirlah the price of tin selepas 5 tahun. Tapi dia price tu akan increase each year. Tadi dia dah memang bagi bulan pertama, bulan kedua. Yang ni dia tak cakap jumlah So kat situ you have to use TN. Tadi dia kata how much he has saved. Maksudnya dah save berapa bulan tu jumlah keseluruhan. Itu perkataan. Kefahaman dari segi bisnes dengan ekonomis lah. Yang ni dia nak price tu setelah 5 tahun. So it's still TN. So kat sini tin milk powder after 5 years is RM44.05. Okay.
So nampak je soalan ada percentage dalam problem solving tu, kalau kita tengok that is R lah, sebab percentage is not related to common difference, is common ratio. Okay, sama juga dengan soalan nombor 3, nampak percentage kan, cuma kat sini depreciate. Depreciate tu maksudnya macam semalam lah kan, susut. Susut tu dalam bahasa Melayu tu susut lah. Susut tu adalah turun. So turun 10% each year lah. So bila turun, asalnya setahun 100%. Tolak 10% dapat 90%. Okay, the value at the beginning of the year, if the original price, so that means your first term lah, 50,000. So A is 50,000. R tadi adalah 90%. 90 over 100. So you got R 0.9. Find its price. So masih lagi TN sebab dia nak price dia. Sebab asal original price dia 50,000. So bila 10 tahun berapa price dia? Bukan how much he has saved semua jumlah dia itu beza tau. Sebab ni adalah price car tu setelah 10 tahun. So still TN, cuma ada perkataan after. So after 10 years, that means T11. So NU adalah 11 because after 10 years. So you pun kira T11 sama, masukkan dalam formula 50,000 A, R adalah 0.9, N minus 1, 11 minus 1. So samalah 50,000 kalikan dengan 0.9 kali kuasa 10. Tekan kalkulator dapat 17433.92 sen. Dia akan dapat banyak, tapi kalau dapat perpuluhan dia banyak, round off to 2 decimal places. Sebab money kan, money is 2 decimal places. Kalau you dapat perpuluhannya banyak, round off lah dalam 2 decimal places. Tapi kalau dapat sebiji macam soalan nombor 2 tadi, RM44.05, then okey lah. Kalau dapat banyak, then round off to 2 decimal places. About money. Let's say the price of car after 10 years is 17433.92 sen. Okay, so itu untuk you punya problem solving for soalan business ekonomi. Soalan dia tak adalah panjang sangat tu, tidak lah, tapi related to business. Sebab selalu kalau SPM kan soalan dia panjang juga kan, untuk problem solving geometrik dengan arithmetic. Tapi yang ni tak, soalan dia taklah begitu panjang. Cuma you kena bezakan dalam problem solving tu mana soalan geometrik, mana soalan arithmetic bila dalam exam. Keyword dia kat situlah yang mana bagi tips ni. Ni ataupun kita cari first 3 terms tu, kita tengok R dengan D ke sama. Tapi kalau kenaikan, raise, macam soalan arithmetic tu, kita sah-sah tahu itu adalah soalan arithmetic. Okay, so that's all untuk 6.2 sampai soalan nombor 3 kan, sebab dia 3 example saja. Then maiden stop. Then that is end of chapter 6. Sebab chapter 6 dia pendek. Tapi soalan ni kita akan tengoklah kat soalan tutur. Sebab chapter ni adalah keluar exam. Then nanti next week kita akan pergi pada chapter 7, chapter last, Mathematics Finance. Dan hari Selasa baru madam buat revision UPS. Sebab next week you muat kan. So better petang tu hari Senin buat revision, hari Selasa baru masuk revision. Maksudnya revision tu madam buat pada yang tak ada melibatkan muat. Maksudnya muat tu pukul sampai pukul 1 kan. So hari Senin lecture online you petang. So hari Senin tu masuk tajuk baru, hari Selasa baru revision UPS. Lepas tu sambung lecture untuk topik 7. So kalau tak ada apa-apa, boleh faham kan untuk 6.2. Nanti lebih faham boleh tengok kat soalan tutur bila kita tengok soalan topik 6. Ada pertanyaan? Tak ada. So kalau tak ada, madam stop kat situ lah. Then boleh left. Thank you class. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Terima kasih.